Okay, so ini cuaca petang, tapi lah masih kayak situ. Sekarang dah makin ramai. Okay, Umi, Umi buat apa? Umi, hiling-hiling. Umi. Hello guys, apa khabar? Welcome back to Faizal Channel. Siapa dah subscribe, thank you so much. Hari ni kita nak pergi mana? Mandi. Tapi kita nak pergi ni pantai dekat Pulau Indah. Pantai ni tak tahu pantai macam mana. Tak pernah pergi. Tapi nama dia Pantai Tanjung Piai. Jom tengok jalan dia macam mana. Jom. Okay, ini dah sampai jalan yang tak ada jalan. Manalah kita orang nak pergi ni. Tapi tengok daripada ujung dia, Kafira pun suka. Okay. Macam-macam ni, jom kita tengok apa lagi kat ujung sana. Tapi tengok ramai orang lalu sini. Kat sini banyak buat construction kot. Sebelum ni okey. Okay, jom jalan. Okay, akhirnya kita dah sampai. Tanjung Piai. Tanjung Piai, apa ni? Pulau Indah. Jom tengok apa ada kat ujung sana. Ramai ni. Nampak gaya macam ramai kaki-kaki pancing kat sini. Tengok apa yang ada kat sana. Alright. Oh, macam ni kamu. Okay lah, pantai dia. Pantai dia kat sini. Sana ada resort. Ramai orang berada kat sini. Okay, jom. Okay guys, so kita masuk kat sini. Kita akan pergi ke kanan. Ha, dekat sini best healing-healing. Oh dia. Ha, korang boleh pergi sini. Sini santai lah. Bawa pancing siap-siap. Ha. So nampak dah ada orang kemah. Ha. Okay. Itu dia air. So jom kita turun. Turun tengok apa ada kat sini. Okay guys, so kat sini pantai dia nice-nice lah untuk healing-healing. Okay. So abang macam mana, okay tak? Best tak? Okay, so parking kereta kat situ. Itu kita dah buka kemah. Tengok apa ada kat kemah kita. Okay. Hai ha. Best tak? Wah, ini rumah ke? Wah. Oh, kat sini boleh masak-masak eh. Nak masak-masak. Bawa apa ni, pemanas nak bakar-bakar. Oh, tak ada orang bakar-bakar. Kat sini tenang lah, tak ada apa. Tu, angka tu pun tengah bakar-bakar. Okay. Abang tengah main. Main apa bang? Main pasir. Aduh. Si Zoris. Boleh dengan mandi. Hai. Okay guys, so kita sekarang dekat Tanjung Piai, Tanjung Piai Pulau Indah. Nak masuk ke dalam ni memang adventure sikit. Dekat depan sana tadi tu ada pembinaan. Orang macam nak buat pelantar minyak. Jalan mungkin dulu jalan okey, tapi sekarang ni jalan dah teruk. Dah tak okey lah. So kalau kau nak masuk dah ni, kau kena sabar sikit buat masa ni lah. Kalau akan datang aku tak tahu. Alright, kat sini ni lah tempat dia. Kalau kau nak healing-healing, nak berkemah pun boleh. Okay, kita tengok lagi. Pasir cantik. Kat sini tak ramai orang datang mungkin. So air pun okey, bersih. Walaupun sungai Kelang. Kalau bukan ni sungai Kelang. Pasir dia cantik. So air dia boleh mandi kat sini lah. Tak boleh tak pergi dalam sana. Kat sana pun ada
orang mandi. Kat atas ni, dia tak besar, tapi dia macam teluk je tu. Okay lah so far. Kita main bola. Tenang. Ya. Okay. Ha, angkat. Ha, okay, terus. Ha, boleh. Bukan, tahan je. Ha, okay. Lepaslah sikit-sikit tali. Tu tak habis lagi. Okay guys, so makin petang makin ramai orang kat sini. Aku dah naikkan layang-layang. Okay. Oh, kita ramai aku. Olah. Layang-layang terbang tinggi. Okay. Atas. Tidur pemain. Jom kita jalan. Nak bagi pelampung kat budak-budak tu. Okay, so ni cuaca petang. Tapi dah masih kat situ. Sekarang dah makin ramai. Okay, Umi buat apa? Umi hiling-hiling. Okay. Jom. Kita pergi hantar pelampung dekat dia. Okay lah, jom jalan. So itu saja pengesahan aku pada hari ini. Kita pergi ke Pantai Tanjung Piai. Tanjung Piai dekat Pulau Indah. Okay, kalau nanti video ini jangan lupa subscribe. Thank you so much. Assalamualaikum.